Sekian daripada Ipoh Timah Terima kasih Terima kasih Yang Bumat Sekarang saya jemput Yang Bumat Sik Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillah Terima kasih kepada Tuan dan Pertua Atas izinan yang diberikan kepada saya Untuk bersama bahas pada pagi yang mulia ini Di Dewan Yang Mulia Yang bersama-sama Kita menyusun Gerak dan langkah kita untuk rakyat jelata. Pertamanya saya menjunjung kasih ke atas ke bawah Duli Yang Mahamulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong atas titah ucapan Baginda sempena pembukaan Parlimen kali ini Titah Baginda yang menyatakan kerajaan ini adalah kerajaan Baginda adalah sangat tepat kerana kita semua sedang menjalankan kuasa Baginda menurut perkara 39 Perlembagaan Persekutuan kerana kuasa eksekutif sebenar tersebut dimiliki oleh yang di Pertuan Agung. Tuan di Pertua, Alhamdulillah kerajaan Perikatan Nasional hari ini, walaupun menghadapi pelbagai rintangan ketika penubuhan kerajaan ini, ditambah dalam situasi kita menghadapi pandemik COVID-19, rakyat hari ini lebih positif dan yakin terhadap kerajaan perkataan nasional jika dibandingkan dengan kerajaan PH sebelum ini yang selalu menimbulkan kegelisahan di kalangan rakyat. Di sini saya juga sangat percaya untuk menyatakan bahawa rakyat sangat berpuas hati dengan khidmat kerajaan khususnya dalam menangani COVID-19 dan pakej rangsangan ekonomi ia yang telah pun diumumkan oleh kerajaan. Selain itu, kerajaan Perikatan Nasional ini yang terus bekerja dan meletakkan Malaysia seperti sebuah keluarga besar dan juga sentiasa waspada dalam menjaga hal-hal yang melibatkan sensitiviti rakyat tanpa mengabaikan hak majoriti dan minoriti rakyat seperti yang telah yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan semuanya seperti peribahasa yang berbunyi serumpun bak serai sesusun bak sirih sentiasa bertoleransi dan saling menjaga antara satu sama lain Tuan di kita belajar daripada sejarah Perkataan Nasional berjaya kerana bersatu dan bekerjasama sedangkan PH gagal kerana bertelagah memang benar kata pepatah bersatu teguh bercerai roboh rakyat suka dengan manfaat Perkataan Nasional dan insyaAllah kerajaan Perkataan Nasional ini akan terus memelihara muafakat untuk menjaga kedaulatan negara serta kemakmuran pelbagai kaum masyarakat majmuk di negara Malaysia. Tuan Pertua, yang kedua, saya ingin membangkitkan persoalan ataupun isu industri padi. Itu industri yang sangat penting dalam soal keselamatan makanan negara. Padi yang merupakan Makanan ruji penduduk Malaysia seharusnya diberi perhatian yang lebih. Justru saya mencadangkan sebuah pihak kerajaan menyasarkan kadar sara diri self-sufficiency dengan izin self-sufficiency level ataupun SSL negara dinaikkan di antara 75 hingga 80 peratus melalui peningkatan pengeluaran serta pengurangan kebergantungan kepada aktiviti import. Ini sangat penting dalam memastikan makanan asas rakyat sentiasa terjamin. Purata keperluan beras mengikut individu ialah sebanyak 70 hingga 80 kilogram setahun per kapita. Keperluan beras dalam negara adalah sebanyak 2.2 juta metrik tan hingga 2.4 juta metrik tan setahun. Pengeluaran beras dalam negara hanya sebanyak 70% daripada 2.2 juta metrik tan setahun di mana kerajaan terpaksa mengimport beras luar sebanyak 30%. Bagi mengurangkan keberuntungan kepada beras import, pengeluaran beras negara harus dipertingkatkan lagi sehingga 10%. Populasi rakyat, populasi rakyat Malaysia diramal mencatatkan peningkatan sehingga 51% menjelang tahun 2020 di mana keperluan beras negara akan meningkat sebanyak 17.5% kepada 2.82 juta metrik tan setahun. Bagaimana hal ini dapat dicapai? Jawapannya antara yang saya lontarkan ialah pengukuhan jelapang padi di Kedah yang mana sejak ratusan tahun negeri Kedah menjadikan aktiviti ekonomi utamanya itu penanaman padi. Kedah telah berbakti kepada seluruh rakyat kerana telah menyumbang sumber makanan beras sebanyak 40% dalam negara. Apa yang ingin saya kaitkan di sini adalah kerajaan negeri Kedah yang dikendaki mengekalkan status sebagai negeri jelapang padi demi kestabilan dan pengukuhan sumber makanan negara. Maka kerajaan negeri Kedah dengan penuh rasa tanggungjawab akur atas kehendak ini. Namun demikian di atas pengorbanan ini, kerajaan negeri Kedah telah kehilangan perolehan dan pendapatan negeri melalui cukai premium tanah sebanyak 1.7 bilion ringgit. Kawasan tanah terpertanian bandar masih dikekalkan dan tidak dimajukan dengan pembangunan yang bernilai komersial. Oleh kerana kerajaan Kedah merasakan betapa pentingnya kestabilan sumber makanan negara, kerajaan negeri Kedah sentiasa terhalang dari menambah pendapatan negeri sebanyak 1.7 bilion. Juga saya perlu nyatakan bahawa kerajaan negeri Kedah telah pun mempunyai empat empangan air iaitu empangan muda, empangan pedu, empangan ahning dan beris. Keluasan kawasan tadahan keempat-empat empangan ini ialah keseluruhannya sebanyak lebih kurang 300 ribu hektar. Hasil maklumat dan kajian yang dibuat berdasarkan sumber yang boleh dimanfaat daripada kawasan tanah tersebut ialah sebanyak RM150 juta iaitu hasil tahunan daripada pembalakan. Jumlah ini belum lagi termasuk nilai dari sumber galian dan mineral yang dianggarkan bernilai lebih RM62 bilion maka justru itu berdasarkan pengorbanan kerajaan negeri dan rakyat negeri Kedah ini, saya ingin mencadangkan agar kerajaan persekutuan meneliti dan menilai dengan penuh keperhatian bagi menyalurkan imbuhan atau sumbangan tetap tahunan sebanyak RM320 juta kepada kerajaan negeri Kedah di atas pengorbanan yang telah diberikan kepada seluruh rakyat saya yakin dan percaya bahawa dengan sumbangan tetap ini Daripada kerajaan persekutuan Khususnya akan dapat membantu Kerajaan dari kedah ke arah pembangunan Yang lebih mapan dan maju seiring Dengan negeri-negeri yang lain Tadi putua United Nations telah membentang Satu agenda besar yang dinamakan Sustainable Development Goals 2030 SDG 2030 dengan izin Yang memaparkan 17 Matlamat yang hendak dicapai Menjelang 2030 antaranya adalah tiga matlamat teratas yaitu pertama basmi kemiskinan, kedua bebas kelaparan dan ketiga kesihatan baik dan kesejahteraan kehidupan. Oleh yang demikian, sudah sampai masanya Malaysia memberi fokus kepada pertanian mapan yaitu dengan izin Green Agriculture Approach and Implementation sebagaimana yang ditegaskan oleh Food and Agriculture Organization FAO of United Nations selaras dengan SDG 20 30. Negara-negara pertanian seluruh dunia telah berusaha mengorak langkah dan melakukan transformasi secara besar-besaran daripada pertanian konvensional kepada green agriculture development. Sehubungan dengan itu saya menyarankan agar Kementerian Pertanian dan Industri Makanan menjadikan perkara tersebut sebagai agenda utama dalam dasar agro makanan 2.0 khususnya dalam rancangan Malaysia ke-12 serta mempunyai dana khas bagi tahun 2020 hingga 2030 Bagi melaksanakan pertanian organik Secara intensif Dan berskala besar Tuan dan Pertua Sebuahan sehubungan dengan SDG 2030 Maka agenda besar ini Perlu dimanfaatkan seluruhnya Kepada seluruh petani-petani dan pesawah Bagi meningkatkan aspek sosial ekonomi Kesihatan dan kesejahteraan kehidupan mereka Untuk makluman yang berhormat semua pengusaha padi di kawasan muda-mada negeri Kedah adalah seramai 57,635 orang yang berumur puratannya 60 tahun. Kebanyakan daripada mereka sedang berdepan pelbagai masalah kesihatan dan dijangkiti dengan pelbagai penyakit. Kajian menunjukkan bahawa 75% daripada pesawah mengalami sekurang-kurangnya satu simptom pendedahan kepada racun serangga. Data menunjukkan daripada 100 orang petani yang dikaji 57.4%. 80% mengalami masalah mata menjadi merah, 81.6% mengalami penyakit kulit dan 91.7% mengalami simptom gangguan sistem saraf utama. Oleh itu, agenda National Green Agri Agriculture oleh Kementerian Pertanian dan Industri Makanan supaya subsidi baja kimia dan racun serangga yang sedia ada secara serius disemak semula dan segera mendapatkan alternatif baja organik dan racun organik keluaran tempatan demi masa depan kesihatan dan kesejahteraan para petani sama ada di kawasan Jelapang Padi di Kedah khususnya dan di Malaysia amnya. Di samping itu saya menyarankan kerajaan Malaysia menunjukkan dana khas skim insuran takaful kesihatan khususnya kepada para petani. Sekarang skim takaful ini diwujudkan. Si, boleh. Boleh saya celah. Oh, ya. Sedang. Terima kasih Puanin Puan Terima kasih Yang Berhormat Sik. Uh, saya ingin mencelah sikit tentang industri padi kerana pada saya rasa di masa hadapan masa depan industri padi bergantung kepada padi organik. Inilah kerana uh, dalam uh, dalam uh, dalam apa perkembangan semasa ni uh, pemahaman tentang sains dan kesihatan manusia uh, orang ramai akan semakin kurang di masa depan mengambil beras apa sebagai sumber makanan, sumber karbohidrat dengan banyak. Kerana orang makan karbohidrat yang telah diproses itu semakin kurang. Soalan kesihatan. yang berhormat soalan. Tapi ya ya. Dan uh, yang yang sesuai dengan apa yang berlaku sekarang adalah padi organik. Kerana manusia semakin uh, semakin uh, mementingkan kesihatan dan kita tahu khasiat organik soalan tadi yang sangat soalan. penting. Soalan. Jadi apakah pendirian yang berhormat uh, sebagai uh, pengurusi MADA dan lagi tentang padi organik? Dan apa persediaan? Terima kasih. Baik terima kasih Yang Amat Ahli Kedah. Saya uh, mengambil perhatian pandangan dan soalan tadi. Ya, sudah pasti uh, di peringkat saya uh, kajian dan juga uh, pelaksanaan itulah telah dibulai untuk mengembangkan lagi penanaman padi organik uh, termasuk inisiatif uh, di pihak saya di uh, Parlimen Sik, Kita telah mewujudkan uh, ladang padi organik uh, di satu kampung di Kampung Belantik yang yang mana Yang Berhormat Kola Kedah juga telah pun pergi melawat. Baik, seterusnya Tuan Deputi Saya meneruskan untuk membangkitkan persoalan hal ehwal kedudukan Mahkamah Syariah di Wilayah Persekutuan. Pada 5 Disember 2018, Dewan Undangan Negeri Perak telah meminda enactment pentadbiran bagi menubuhkan Mahkamah Utama Syariah Negeri Perak yang telah pun bersidang buat kali pertama pada 15 Julai lepas. Negeri Perak ketika ini merupakan satu-satunya negeri yang mempunyai empat hierarki mahkamah syariah. Negeri lain yang hanya mempunyai tiga hierarki. Saya berharap agar wilayah persekutuan dan negeri-negeri lain mengikuti langkah ini bukan saja ada empat hierarki mahkamah syariah tetapi lima hierarki seperti mana mahkamah sivil. Langkah yang cantik ini hendaklah menjadi langkah pertama untuk memartabatkan mahkamah syariah. Seterusnya keanggotaan mahkamah syariah iaitu hakim-hakimnya Mestilah lantik sama seperti hakim sivil. Mereka hendaklah dibebaskan daripada kongkongan menjadi penjawab awam yang mengakis kebebasan mereka membuat keputusan yang adil dan saksama. Panel Mahkamah Rayuan Syariah dan Mahkamah Utama Syariah hendaklah daripada kalangan panel yang tetap. Seterusnya bagi peguam syar'i yang beramal eh, si. di Mahkamah Tuan, Syariah Sik, boleh siap sikit ya. Eh? Nak sokong Mahkamah Syariah boleh. Boleh ya. Eh? Ha, terima kasih. SIK, oleh kerana SIK bercakap tentang Mahkamah Syariah, ha. sekarang ni uh, uh, SIK pun, Partisi dah dapat kerajaan, adakah bercadang untuk bawa RU35 di Parlimen ini? Sekian, terima kasih Yan, saya nak bertanya balik, kalau kerajaan bawah adakah uh, SPAR akan bersetuju? Sila jawab Ya yeah. Berkaitan dengan dengan uh, Peguam syar'i yang beramal di mahkamah syariah pada tahun 2019 kerajaan yang terjadi perkataan harapan ketika itu dengan gahnya mendakwa mereka dapat menyelesaikan masalah peguam syar'i dengan kelulusan akta perpesan guaman syar'i 2019. Menteri ketika itu mendakwa mereka dapat menggubal akta ini tak sampai setahun berkuasa berbanding kerajaan sebelum ini mengambil masa puluhan tahun. Namun usaha kerajaan di Tegeri Harapan ini macam hangat-hangat tahi ayam sahaja. Kerana selepas diluluskan sehingga Pakatan Harapan tumbang, akibat persengketaan dalaman sendiri, akta tersebut tidak diwartakan lagi sehingga ke hari ini. Tuan Pertua, Majlis Hakim Islam khususnya Mawib juga perlu memiliki peranan aktif dalam menegakkan syariat Islam. Mawib perlu bebas daripada bebanan politik. Dan inilah sepatutnya yang perlu diteruskan oleh pentadbiran Mawib pada ketika ini. Satu lagi perkara iaitu mengenai penyebaran agama bukan Islam di kalangan orang Islam. Perkara 11 kurungan 4 Perlembagaan Persekutuan menyebut undang-undang negeri dan, dan mengenai wilayah-wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Labuan. Undang-undang Persekutuan boleh mengawal atau menyekat pengembangan apa-apa doktrin atau kepercayaan agama antara orang yang menganut agama Islam. Buat masa ini, wilayah Persekutuan tidak lagi mempunyai enakmen kawalan dan sekatan pengembangan agama bukan Islam di kalangan orang Islam. Parlimen perlu membuat undang-undang ini bagi wilayah persekutuan. Begitu juga saya menyarankan bagian haiwal agama untuk terus memberi perhatian bekerjasama dengan NGO-NGO Islam untuk berfakat, fakat, menegakkan syiar Islam di negara kita ini. Tuan yang Pertua, seterusnya semakitkan isu di daerah saya, daerah SID. Iaitulah saya tekankan di sini, Darah SC ini masih lagi kekal di antara daerah termiskin di Semenanjung. Ada beberapa perkara yang perlu perhatian daripada kementerian khususnya. Yang pertama, iaitu berkaitan dengan tanah pertanian yang terbiar. Pada tahun 2019, seluas 103,563 hektar tanah terbiar di Semenanjung, Malaysia. Termasuklah di negeri Kedah sebanyak 2,655 hektar tanah yang terbiar. Dan dengan oleh yang demikian, saya memohon perhatian yang khusus daripada Kementerian Pertanian dan Industri Makanan untuk melihat kawasan tanah terbiar di daerah Sid sendiri yang keluasannya direkodkan oleh Jabatan Pertanian sebanyak 142.89 hektar untuk dibangunkan dengan penanaman ataupun dimajukan sebagai kawasan pertanian bagi manfaat seluruh rakyat Sid yang kedua berkaitan dengan belia desa yang menganggur yang pada ketika ini agak hampa akibat prasarana ekonomi yang tidak seperti di daerah-daerah lain. Statistik kemiskinan sendiri yang yang berada di SIK ini membuktikan ramai lagi di kalangan belia yang tidak ada pekerjaan dan mereka ini ada kekangan ketika mana mereka ingin berhijrah untuk menjadi mencari pekerjaan di bandar-bandar dan saya memohon perhatian juga daripada Kementerian Pemangunan Luar Bandar, Kementerian Sumber Manusia untuk melihat belia-belia yang menganggur. Begitu juga saya membangkitkan persoalan isu getah. Penoreh getah hari ini terus merungut akibat harga getah yang yang terus rendah dan mereka menghadapi kesulitan akibat uh, tidak dapat meneruskan ataupun uh, halangan daripada harga getah itu sehinggakan di antara mereka yang kekurangan pendapatan dan sudah pasti memberi kesan kepada kehidupan mereka. Saya mengharapkan khususnya Kementerian Perusahaan Utama dan Komoditi untuk melihat dengan lebih serius usaha-usaha yang boleh dilakukan untuk meningkatkan industri getah ini sama ada di daerah Sik dan di daerah-daerah yang lain. Begitu juga Tuan Pertua berkaitan dengan soal keadaan rumah penduduk yang uzur dan inilah yang saya telah bagikan sebelum ini. Ramai lagi di kalangan penduduk-penduduk di -penduduk daerah Sik yang mempunyai rumah yang uzur rumah yang tidak sempurna, atap yang bocor, keadaan rumah yang sempit dan keadaan fizikal rumah itu sendiri yang sangat daif, yang tidak dapat diduduki dengan sempurna oleh penduduk. Saya menyarankan supaya Kementerian Pembangunan Luar Bandar untuk membuat satu task force yang khusus untuk melihat isu ini dan bukan saja di daerah Sik bahkan di daerah-daerah yang lain. Tuan yang betul yang terakhir, ingin saya bangkitkan ialah isu antarabangsa yang melibatkan negara kita. Yang pertama berkaitan isu Rohingya yang menjadi perhatian besar ketika mana kita menghadapi Covid baru-baru ini. Kita menuntut supaya usaha yang kita lakukan ini bukan hanya dengan tangan kosong atau hampa. Sebaliknya perkara besar yang perlu dilakukan oleh kerajaan iaitu perlu dengan tegas dengan berterusan mendesak kerajaan Myanmar supaya tidak bertangguh lagi serta mencari pelbagai alasan-alasan untuk pihak kerajaan Myanmar menyelesaikan konflik dalam negaranya yang telah berlarutan hampir sekian lama yang menyebabkan bebannya terpaksa ditanggung oleh kita yang kita telah saksikan ribuan bahkan ratusan ribu pelarian-pelarian Rohingya ini terpaksa lari meninggalkan negara Myanmar dan di antaranya datang ke negara kita. Dan betul, betul begitu juga berkaitan isu Palestin, iaitu isu kedaulatan sejagat. Saya ingin mengajak sidang parlimen untuk merenung isu pengilhakan Palestin oleh Israel. Kita harus faham bahawa pengilhakan adalah satu jenayah terhadap sesebuah kedaulatan di mana wilayah tersebut dirampas secara unilateral. Muhammad, sila gulung. Kira-kira empat minggu lalu terdapat lebih seratus, lebih seribu penggubal undang-undang daripada Eropah bersuara mengecam rancangan jahat pengelahakan wilayah Timur barat dan lembah Jordan oleh Israel yang kononnya selari dengan rencangan perdamaian Timur Tengah. Dan tentu yang tak akhirnya bagi seluruh umat Islam sama ada di Malaysia dan seluruh dunia mengharapkan Malaysia memainkan peranan yang lebih besar dalam pertubuhan OIC. Pertubuhan yang diasaskan sejak tahun 1969 ini mencatat keanggotaan sebanyak 57 buah negara yang majoriti muslim. Jika kita himpungkan secara kolektif jumlah populasi penduduk setakat 2015 mencecah lebih 1.8 bilion di mana angka ini adalah angka sebuah angka yang sangat besar, pengaruhnya besar, maka tuan-tuan yang perlu diberikan juga harus besar. Tuan dan Pertua, untuk akhir sekali, sebagai penutupnya, saya ingin menyampaikan pantun khususnya kepada sahabat saya pokok sena. Kandar petai hutan diredah, pohon terap tempat berteduh, kerjaan pihis runtuhlah sudah, perkataan nasional bersatu teguh. Sekian saya memohon menyokong Tuan Pertua. Yang berhormat, terima kasih. Sekarang saya